Tak, sebab aku bukan Empire punya star. So aku tak kuat Empire. Usually pakai apa? Usually pakai tak, tempatnya okey. The Silver Spire. Kat mana nak letak? Ni kau duduk di atas. Kalau siapa turun, kalah. And this is totally range power. Sekejap, macam mana aku punya kuda grenade tu nak letak mana? Duduk belakang dorang. Okay, sekejap, mana sekarang ni? Kat mana? Atas mana? Nanti kan? Okay, nampak? Okay, artillery kat mana? Artillery jauhkan semua. Line, line, line. Great cannon! Aku duduk sini lah. For Helden Hammer! Hmm? Duduk belakang hijau. Ini orang situ. Okay, dari situ. For the twin-tailed comet. The Empire endures. Mana nak vanguard ni? Belakang dia orang? Belakang dia orang. Macam mana boleh belakang dia orang? Sini je aku boleh letak handgunners ni. Ha? Okey. Okey. Macam case tiba-tiba dia orang ada kat belakang, so aku letak sini. Gyro, nice, nice, nice. Handgunners aku out. True to cannons! For Helden Hammer! That's what
aku tak tahu. Outriders. The cheese build. Withdraw. Ready for war. Cheese build, cheese, cheese, cheese lagi. Padan muka. Dia kena fly dulu. Dia tak boleh berhenti. It's not like Phoenix. Dia bukan bukan Phoenix kan also have a how is it on the ground below it, meh? No? Tapi ada ada sign lah kat bawah tu. Tapi peluru dia dua je kan. Phoenix you can actually move and then betul bot drop bomb drop the fire bomb. Hand bunuh sikit. Jangan gamble lah. Kalau habis kau punya unit tadi